kau dapat keput lekor ni sekarang ni. Sedapnya. Dulu kan ada orang jual keput lekor tepi jalan. Tapi sekarang tak ada. So ikan kembung ni kita buang dia punya tulang. Make sure dia tak masak tau. Ikan ni kena mentah-mentah. Lepas tu kita kena blendkan ikan ni. Nak blend ikan ni macam formula susah sikit lah. So I splash a bit of water in it. Then kita blend and then kita stop. And then kita blend and then kita stop. Then kita blend and then kita stop. Ha, goncangkan sekali blender tu. Nak kasih ikan tu gerak. Ana fed up. Ha, pakai sudu lah kita kacau-kacau dekat dalam. Lepas tu kita sambung blendkan dia. Tapi dia sekejap je nak hancur. Senang je nak hancur. Tak susah pun. And then kita masukkan dalam mangkuk. So, I pakai 10 ekor ikan kembung. Masukkan garam secukup rasa. So, I macam tawar sikit. So, kalau boleh lebihkan sikit garam dia. So, I tak letak banyak sebab nak bagi anak I makan. And then kita masukkan tepung. Tepung gandum dengan tepung ubi. Ha, dua jenis tepung ni. Then kita gaul-gaulkan dia. Tapi nak gaul pakai spatula ni macam leceh. So lebih sedap kita gaul pakai kita punya tangan. So jadilah masakan air tangan kita gitu. Ada ulikan dia jadi satu doh. Dia jadi doh yang lembut tau. Doh yang soft macam tu. Ha, so nampak tak? Dia lembut je. Then kalau you rasa macam dia melekat sikit kat tangan you ke, ataupun you rasa macam tak cukup tepung je, you tambah je sikit lagi. Tak jadi masalah. So untuk lebih mudah kita uli dia, I sapu dekat tangan I minyak. Minyak masak biasa. Ha, aku jangan pakai minyak motor sudah. And then kita ulikan dia. Buatlah bentuk apa. Nak buat bentuk I love you ke, I buat bentuk standard keput lekor lah. Uli-uli bulat-bulat macam tu. Macam hot dog punya bentuk. Nak buat nipis pun boleh. Nak buat tebal pun boleh. Tapi jangan buat kecil sangat sebab nanti dia macam tak boleh melekat sangat kan. And then kita ulilah dia. So I uli ni macam saiz dia tak adalah besar sangat. Dia macam saiz hot dog tapi macam gemuk-gemuk, gempal sikit macam tu. Ikut suka lah you nak buat bentuk apa, bulat-bulat terus ke. Tapi bentuk ni yang paling senang sebab nanti kita nak rebuskan dia. And then kita nak potongkan dia. So dapatlah dalam 6 keput lekor panjang-panjang. And then kita dah rebus dia. So ni yang dah siap rebus. You boleh juga makan macam ni. Memang sedap juga. Macam kalau setengah orang dia orang tak suka macam keput tu soft, dia suka crunchy ha. So separuh tu you boleh biar macam tu je, lagi separuh you boleh lah goreng. Kalau you nak simpankan dia pun boleh simpan dia macam biasa, freezekan dia, boleh lah tahan 3 bulan. Tapi kalau macam ni gayanya, I rasa tak tahan 3 bulan, hari-hari nak makan keput. So I pakailah minyak ayam goreng, I goreng keput ni so kuning lah sikit I punya apa keput ni. Tapi boleh lah, masih boleh dimakan. Cicah lah sos-sos tu, buat je sendiri. Kalau malas nak buat sendiri, paling senang beli dekat kedai yang beli sos cicah tu. So you guys, selamat mencuba semua.